Dan kadang-kadang dia muak muka sebelah orang. Ada tak tahu muka sebelah orang? Maksud sebelah orang ni ada bahagian mak, ada bahagian ayah. Tak percaya ambil anak kita balik lagi, buah tak mesti masuk. Panggil bini kita yang mesti tengok ustaz kau buat ni. Nah, ada bahagian muka bini, muka laki, muka ayah, muka mak. Betul tak? Tengok boleh-boleh kita tengok atas kali benda rambut. Oh, rambut pegang ayah. Dari jendul luahnya dari mak. Keningnya macam pasal minggu berterabur kali mak. Mata macam hawa-hawa biru gitu ayah. Warna hidung macam burung macam udang, macungnya hidung ayah. Dia bibir macam congak itu macam sumbing itu apa itu mucung itu mak. Lesung pipit moleknya manisnya ayah. Kulit hitam letung mak. Dia orang ni ustaz sawah contoh kau puan uduk mak. Puan aku pun ngajar. Pak contoh. Faham lagi. Nek? Ha. Ada tak gitu? Ha. Hidung mak. Mata ayah. Ha. Tapi kadang-kadang semua mak belaka. Ada tak? Tak ada atas ayah. Nek? Kadang-kadang ada anak kita muka ayah belaka. Tak ada mak. Ada tak? Sebab kadang-kadang Tuhan beri fizikal mak ayah. Tuhan beri perangai mak. Ada tak gitu? Faham? Betul ayah. Perangai mak. Ada? Lepas menangis bini kita. Oh, tak ada berasa muka saya. Muka awak belakang. Rambut awak. Dia kata, dia kata lelaki dia. Faham? Menangis bini kita. Tapi Tuhan punya kuasa. Nah, rupanya perangai mak. Neh, ha, bila besar baru tahu ada juga sama dengan mak. Saya periksa tak apa? Saya periksa tak apa? Bodoh. Neh. Contoh, jangan marah contoh. Faham lagi. Aduh, Tuhan buat.